Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Amin. Halo teman-teman, kembali lagi ke channel saya. Saya akan makan sate dan sambal yang pedas. Ini juga. Dan ini juga. Sate. Ini juga. Ya. Ini sebelum makan kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Yuk makan. Ambil sate dulu. Enak banget. Mantap guys. Mantap guys. Mantapnya bro. Satenya. Ini kubis ya. Ini kubis. Namanya kubis. Ini tomat. Enak banget teman-teman. Manis. Ini usus. Ususnya enak ya guys. Enak. Nih guys. Ini pete. Teman, ini sate. Pete. Ini. Ini peta ini. Namanya nasi ngemol. Ini sambalnya mantap guys. Enak guys. Sekali. Ikan kepala 7 kot. Dia betulnya. Empuk. Panas ini. Kadang ini. Suka ada teman-teman. Teh manis, es teh manis.
Ini pedas. Ini masih dagingnya ya guys. Ini enak. Mantap. Punya. Macam mana ini? Ini kan sambal. Ini kan sambal. Ini sate. Kenyang. Nah, mantap. Ini sengaja doyannya kecap. Mantap. Pedas. Aku doyannya sate. Hari ini sudah habis. Mantap. Ini teman-teman sudah habis. Ini tinggal satu. Udah kenyang teman-teman. Rasanya enak sekali. Kenyang ini. Rasanya kali ini. Mantap. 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 Selamat ya. Iya. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Terima kasih. Dadah. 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 Mantap. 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 Seru.